I akan bawa lagu Can't Stop by Red Hot Chili Peppers. Kali ni try funk rock. Funk rock. Timing lah tadi, tuan kena kan kena main bawah 4 minit. So kita orang adjust lagu tu sampai buat 4 minit baru lagi lah. Meditation. Rocking performance. Korang dah nampak macam band yang dah buat 10 album. I suka coordination. Walaupun effort dia sikit, kat otak tu ada konsep band tu. Kita nampak visually. So very good job. Red Hot Chili Padi, apa khabar? My God, you guys are really really good lah. Tak disappointed. I'm really really, daripada awal sampai end of the song, tengah-tengah tu adalah terpelengok sikit, tapi it's all forgiven, man. Memang korang memang power lah, babe. I'm really looking forward to see the journey of this band. Your guys are gonna go far. I like the image, I like the style. Your guys are really good. Come on, keep it up, okay? Potensi untuk menjadi band superstar. Even nama band pun very catchy, you know. Kids